Black color, blue color, green color, red color. Black color. 1. O-N-E. 1. Red color. 2. T-W-O. 2. Blue color. 3. T-H-R-E-E. 3. Green color. 4. F-O-U-R. 4. Red color. 5. F-I-V-E. 5. Black color. 6. S-I-X. 6. Blue color. 7. S-E-V-E-N. 7. Green color. 8. E-I-G-H-T. 8. Red color. 9. N-I-N-E. 9. Black color. 10. T-E-N. 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.